Nih, Yola. S-A Sa B-U Bu. Bacanya Sabu. Sabu. Tambah N Sabun. Sabun. Ini huruf A. A. W-A Wa. Bacanya A Wa. Wa. Tambah N Awan. Awan. B-A Ba. L-O Lo. Bacanya Balo. Balo. Tambah N Balon. Balon. Ini huruf I. I. K-A Ka. Bacanya I Ka. K. Tambah N Ikan. Ikan. M-A Ma. K-A Ka. Bacanya I. M-A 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 Ka. K-A bacanya Maka. Maka. Tambah N Makan. Makan. Ini huruf D. Ini huruf A. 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 K-A Ka. Bacanya A Ka. K. Tambah N Akan. Akan. J-A Ja. L-A La. Bacanya J-A Ja. L-A La. Bacanya Jala. Jala. Tambah N Jalan. Jalan. P-E P-E L-A La. Bacanya P-E P-E L-A La. Bacanya Balan. P-E P-E L-A La. Bacanya P-E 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 L-A La. Bacanya P-E-L-A. Pela. Tambah N Pelan. Pelan. S-A Sa. L-O Lo. Bacanya Lo. S-A Sa. Sa. L-O Lo. Bacanya S-A Yola lihat ke sini. S-A Sa. Sa. L-O Lo. Bacanya Lo. S-A Sa. Sa. L-O Lo. Bacanya Lo. S-A Sa. Sa. L-O Lo. Lo. Bacanya Lo. Sa. Sa. Lo. Tambah N Salon. K-A Pa. K. P-A Pa. Pa. Bacanya Ka. K-A Ka. K-A P-A Pa. Pa. Bacanya Ka. Pa. Tambah N Kapan. Kapan. P-A Pa. P-A Bacanya Papa. Papa. Tambah N Papan. Papan. P-O Po. H-O Po. Bacanya Poho. Poho. Tambah N Pohon. Good job. Ayo.